ni I nak cuba potong roti yang tadi kita buat tadi. Luar macam keras eh, tapi dalam yang lembut. Ya dalam lembut. Potonglah lagi. Okay. Saya boleh rasa. Rasa, you nak rasa? Ha, ni ada kuan makan-makan. Okay. Jom saya share dengan you. Okay, okay, jom kita share-share. Saya boleh rasa dengan ni. Roti dia tak payah makan langkung pun. Sedap juga ni. Tapi makan kuah lagi best. Sedap makan gitu pun sedap kalau panas. Ni roti macam kat Dairy France eh? You pernah beli ke kat Dairy France? Selalu. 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 This is tadi kita belajar tadi apa tu epi bread. Epi bread. Tadi kita belajar battered bread Parisian. Tu apa tadi? Tordu. Okey. Jadi sudah pandailah sekarang ni? Boleh. Alhamdulillah. Makan. Terima kasih.